Semalam Tun M ada PC, dia cakap dalam perlembagaan Agong boleh boleh melantik dan boleh memecat Perdana Siapa Menteri. Siapa cakap? Dia bukan peguam, dia doktor. Saya peguam, saya tahulah. Setiap Agong hanya boleh melantik ahli parlimen yang mendapat orang kata apa? Support daripada majoriti ahli parlimen. Ahli parlimen. Okey, itu sahaja caranya. Selagi seorang individu itu enjoys the support of the majority of members in the parliament, selagi itulah dia akan jadi Perdana Menteri. Dan sehingga hari ini Datuk Najib masih lagi enjoy the support. Tak ada cara lain, ya, melainkan kalau sekiranya Datuk Najib kehilangan hilang kepercayaan majoriti ahli parlimen, maka orang yang baru yang mendapat support daripada ahli parlimen lain itu yang akan dicadangkan untuk menjadi Perdana Menteri dan akan dilantik oleh Agong. Tapi, jadi tak ada hak langsung. Tapi Tun M dia bawa dia punya lawyer semalam. Dia tunjuk dalam perlembagaan siap buku. Alah, dia bukan lawyer. Saya lawyer. Saya lebih tahu dari dia lah. Saya barrister at law. Saya lebih tahu lah. Mana cara dan macam mana. Kalau dia lawyer, kalau dia cerdik, tak adalah pergi buat kerja gila dapat signature sampai sejuta. Kononnya lah dapat sejuta. Saya ingat kurang. Itu bukan cara nak apa menjatuhkan seorang pemimpin. Tapi kalau kita ni lawyer, kita faham, tak payah buat kerja bodoh tu. Tapi kalau dia kata dia faham undang-undang, mengapa dia buat kerja bodoh tu? Pergi jumpa buang masa Agong satu jam lebih duduk, minum kopi free pula tu. Jadi kepada saya, dia bukan orang kata apa, seorang yang ahli dalam perlembagaan. Hanya Datuk Najib boleh turun kalau sekiranya dihilang kepercayaan majoriti di kalangan ahli-ahli parlimen. Selagi dia tak hilang kepercayaan itu, selagi itulah duduklah Datuk Najib. Saya bagi jaminan insya-Allah dengan izin Allah, Datuk Najib akan kekal sebagai Perdana Menteri. Dan tak ada jalan lainlah Dr. Mahathir nak berjatuh dengan dia. Well, I cannot actually repeat what he said to me because this was in confidence, but the implication is that what we had requested for cannot be implemented. Why? Don't ask me. Maybe it's because he thinks he has no power, but we have now shown that the Agong has the power. So was the Agong very dismissive of everything with him? Was it very dismissive of the idea? No. We had a very long discussion, lasting about 1 hour and 10 minutes, and he was questioned me seriously about the provisions of the law and things like that, and I explained. But at the end of it, of course, I could not convince him that he should act.